Kita sambung selepas kita tengok semua 5 tools, kita pergi kepada application. Dia ada 4 application, 1, 2, 3 dan 4 eh. So saya tulis dulu 3 dan 4. Okey, application pertama. Kita dah belajar dy dx differentiation. Okey, dy dx ialah gradient of tangent. Daripada gradient of tangent, kita boleh dapat equation of tangent dan equation of normal. Okay, relationship between gradient of tangent dengan normal, kamu boleh guna kamu punya topik geometry coordinate, which is m1 times m2 equals to negative 1. Okay, application kedua, dy dx is gradient, then kita equate sebagai kosong. Bila kita equate sebagai kosong, maksudnya kita cakap pasal maximum, minimum ataupun turning point. So kalau dalam soalan kamu nampak perkataan maximum, minimum, turning point, maksudnya dy dx perlu diletak sebagai kosong. Okey, yang ketiga. Ketiga, kita guna perkataan rate of change. Kalau kamu tengok buku teks, dia ada berkait rapat dengan kamu punya chain rule. Okay, so bila kita nampak rate of change, denominator mesti dt. Kalau saya kata the volume change at the rate, maknanya dv dt dan sebagainya. Okay, dan contoh-contoh cikgu akan tunjuk sebentar lagi. Okay, dan yang keempat, kita ada small change atau kadang-kadang dia pakai perkataan approximation. Okay, ini yang kita ada delta y. Formula kamu dy dx kali dengan delta x. Okay, sebentar lagi cikgu akan tunjuk contoh-contoh yang mengaitkan tentang empat application ini.